Assalamualaikum dan hai, saya Pak Anda Racun. Kali ni kita ada smartwatch terbaru lagi dari Realme Watch 2 Pro. So kalau korang sekarang ni tercari-cari smartwatch dengan bajet bawah RM300, tapi dalam masa yang sama korang nak lah kan spek dan features yang boleh kata agak komplit lah untuk menemani korang semasa bersukan ataupun buat aktiviti harian. So rasanya jam ni memang sesuai sangat dengan korang, sebab dengan harga RM299 ni korang dapat smartwatch dengan skrin besar dan cantik, ada dual GPS, 90 mod sukan, bateri tahan sampai 14 hari kali saya dan penuh dengan fungsi-fungsi terkini yang moden. Not bad lah. So kalau korang nak tahu apa lagi yang jam ni boleh buat, jom kita mulakan racun sekarang. First of all, untuk connect dengan jam ni, benda first yang korang wajib buat, kena download dulu aplikasi Realme Link ni dekat Play Store ataupun App Store. Dekat aplikasi ni kan, korang boleh track segala info dan boleh customize jam korang. Dari segi rekaan, untuk versi Pro ni masih membawakan rekaan petak yang sama macam generasi kedua, cuma kali ni lebih besar. Barulah sedap kan nak tengok nampak clear habis. Walaupun jam ni nampak bulky, tapi actually ringan je kalau korang pegang, sekitar 40 gram. So kalau korang pakai tu memang sedap lah, tak rasa lengur sangat dan sangat-sangat selesa digunakan. Untuk material yang diguna pakai pada jam ni masih plastik, cuma untuk nampakkan lebih premium dan bergaya, diorang bubuh kemasan berkilat dekat bodi jam ni. Bagi saya rekaan hybrid yang ada pada jam ni memang sesuai lah untuk bangunan harian dan juga untuk sport. Di bahagian sisi kanan ni just ada satu butang sahaja yang berfungsi sebagai butang power dan butang back. Dekat bawah jam ni pula just ada sejumlah sensor, pin untuk charging magnetik dan tak ada sebarang lubang speaker ataupun mic. Beralih ke bahagian tali, strap dia jenis rubber dengan tagline Realme Day to Live. Apa yang menarik pasal strap dia ni jenis exchangeable. So korang boleh tukar warna strap dia depend pada tema baju korang. Tapi make sure tali tu support ukuran 22mm. Antara features highlight yang ada dekat jam ni kan, dia punya screen tu memang super besar bersaiz 1.75 inci. So dia punya view angle tu akan nampak lebih luas, so senang lah untuk korang baca notification yang masuk dekat jam ni. Walaupun skrinnya hanya menggunakan jenis LCD sahaja, tapi kualiti yang dihasilkan bagi saya agak memuaskan, cukup terang dan juga sharp. Dengan keterangan max yang boleh capai sampai 600 nits ni, bagi saya memang tak ada masalah langsung lah untuk penggunaan di bawah cahaya matahari. Dari segi experience scrolling pun terasa lebih smooth dengan refresh rate yang dipertingkatkan pada kadar 30Hz. Dari segi bezel screen untuk versi Pro ni, saya perasan nampak lebih minimize lah kalau kita compare dengan previous model. Korang juga boleh pilih watch face sama ada korang nak pakai yang statik ataupun yang bergerak. Kalau yang tersedia dekat jam ni, dia ada 8 je kesemuanya. Tapi kalau korang nak lebih banyak design menarik tu, korang kena tukar dekat dalam aplikasi Realme Link. Dalam tu ada lebih dari 100 jenis watch face yang menarik tau. Dari segi interface, dekat belah kiri ni korang boleh akses kepada shortcut button. Dekat sini juga korang boleh adjust dia punya brightness level, do not disturb dan juga power saving mode. Realme claim jam ni kan boleh survive sekitar 14 hari untuk single charge je. So far dari segi experience saya dah pakai jam ni lebih kurang 8 hari dan bateri sekarang masih berbaki lagi 64%, which is memang sangat tahan, memang sangat awesome lah bateri dia. Kalau dekat sebelah kanan ni korang boleh akses info ringkas, ada aktiviti kecergasan, ada heart rate monitor, cuaca dan juga muzik. Next, kalau korang swipe pula di bahagian atas ni, korang boleh tengok notification yang masuk. Tapi dekat sini korang just boleh baca je tanpa reply. So far memang clear gila nak baca sebab tulisan dia besar, dan satu benda yang saya perasan kalau ada emoji yang masuk ni, jam ni tak dapat nak tafsir lah. Kalau korang swipe pula di bahagian bawah, korang boleh akses ke menu utama. Lebih kurang 15 aplikasi yang terbina dekat jam ni. Kalau korang tak suka susunan jenis list ni, korang boleh ubah ke mode grid untuk nampak lebih moden. Beralih ke part features, ada beberapa fungsi kesihatan yang korang boleh gunakan. Contohnya dia ada heart rate monitor yang dapat memantau kadar degupan jantung korang setiap 5 minit. SpO2 ni untuk dapatkan bacaan oksigen dalam darah. Boleh juga track waktu tidur untuk tengok kualiti dan jangka masa korang tidur. Sesi pernafasan ni untuk lebih relax dan fokus, serta ada beberapa fungsi asas macam timer, shutter button dan juga kontrol muzik. Manakala untuk fungsi call, jam ni hanya boleh reject call je since dia tak ada speaker dan juga mic yang terbina. Apa yang paling best dekat sini, kalau korang ni memang jenis yang suka bersukan, Realme menjanjikan 90 mod sukan yang boleh digunakan pada jam ni. Tapi buat masa ni yang terbina dekat jam ni lebih kurang 15 mod saja, macam dia ada outdoor run, outdoor walk, outdoor cycle, indoor run dan banyak lagi. Untuk track laluan semasa korang bersukan, jam ni dilengkapi dengan dual satellite GPS. So korang tak perlu nak bawa smartphone semasa korang buat aktiviti sukan. So far dia punya GPS tu memang sangat-sangat accurate. Kalau korang guna GPS tracking untuk outdoor ni, memang laju je dia boleh lock position korang.
Tapi kalau indoor, dia ambil masa sikit lah nak track position. Korang tu depend pada environment persekitaran korang macam mana. Dan korang juga boleh tengok balik lah road history yang korang dah guna dia punya GPS tracking. So far dari pengalaman saya menggunakan Realme Watch 2 Pro ni, bagi saya memang sangat-sangat berbaloi untuk korang dapatkan Realme Watch 2 Pro ni. Kalau korang ni jenis yang mementingkan sport tapi dalam masa yang sama korang nak juga bergaya untuk penggunaan casual, korang dapat dual satellite GPS, bateri tahan lama, skrin besar dan cantik, design pun boleh kata agak cute. So kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu saja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.